Hari ini saya berkongsi dengan anda. Kosmo eh. Berita-berita di Kosmo. Antara berita yang menarik hari ini. Yang pertama, 2 juta pencara mohon pindah ke akaun fleksibel eh. Maksudnya begitu ramai yang memohon eh, lebih daripada 2 juta mohon pindahan akaun fleksibel di mana daripada akaun fleksibel tu boleh uh, boleh dikeluarkan eh so effect dia bila dikeluarkan duit-duit tu akan masuk ke dalam uh, market ataupun masuk untuk uh, merebut tawaran eh merebut tawaran komoditi. Tawaran barang, barang yang ditawarkan, barang-barang yang ada dalam market. Jadi secara secara logiknya barang-barang akan uh, meningkat harga kerana aliran tu, eh? aliran dia macam macam bila hujan, eh bila hujan. Kalau longkang tu tak mampu nak menampung Jadi air akan naik lah So harga barang pun macam tu juga Kalau barang tu tak bertambah Maksudnya barang dalam pasaran Tidak ada pertambahan Tetapi uh, bertambahnya dari segi uh, Tawaran duit eh. Duit tu dia ada purchasing power Purchasing power jadi, dekat sini purchasing power tu lah yang sentiasa uh, berubah ya. Maksudnya, purchasing power tu dengan duit sekian-sekian, dia dapat beli barang sekian-sekian. Tapi, purchasing power tu macam dulu, duit RM10, kita boleh beli banyak benda tau. Zaman dululah. So, tu zaman dulu RM10 tu tinggi. Macam zaman sekarang bila harga mahal RM10 tu Dia tak dapat nak beli sebanyak yang macam dulu Jadi dekat situ lah uh, Power tu, purchasing power tu reduce eh. Maksudnya berkurangan uh, Jadi barang yang sama Bila nak beli kita perlu lebih Lebih duit jadi dekat situ orang-orang yang menyimpan duit eh. Sesiapa sajalah yang ada duit. Jadi duit tu telah telah dicuri eh. Dicuri bukan curi fizikal duit tu. Tapi dekat sini dicuri dia punya uh, purchasing power. Uh, jadi dekat sini lah yang kita perlu faham. Macam mana berlakunya kehilangan. Kehilangan adalah kehilangan tu dari segi kehilangan kuasa. Maksudnya duit tu semakin melemah. Duit tu semakin melemah. Jadi kuasa dia tak sama macam kuasa dia yang ada pada zaman dahulu. Sebab zaman dahulu harga harga murah. Bila sekarang harga mahal. Jadi bila harga mahal and then bila masa hadapan dia akan mahal. Lagi mahal, lagi mahal. So apa yang berlaku dekat situ? Itulah dia berlakunya kecurian dekat situ. Kecurian dari segi dia punya power tu. Power duit tu. Power purchasing power lah bukan power yang macam power pedang tu. Bukan, power maksudnya purchasing power duit tu. Ha, jadi bila kita simpan duit, duit tu dicuri tau. Dicuri kuasa dia. Kuasa beli dia lah. Itu yang berlaku. Jadi macam mana kita nak elak benda tu? Kita nak elak daripada berlaku benda tu. Sebab hmm, benda ni kan dia simpan duit. Simpan duit. Tetapi penyimpan-penyimpan ini dihukum. Dihukum dengan harga barang yang naik. Jadi bila bila harga barang naik, duit tu sebenarnya tak dicuri. Tapi dicuri secara uh, dia power. Power dia tu dicuri. Jadi sama juga dia tak perlu dicuri dengan cara curi macam perompak curi tu, fizikal tu. Dia dicuri secara pencurian secara uh, secara terhormat lah kita panggil. Kecurian secara terhormat. Jadi untuk balancekan itu, tak salah kita simpan duit tu tak salah. Saya tak cakap simpan duit tu salah. Cuma kasihan, kasihan bila dia punya power tu dicuri. Jadi, macam mana kita nak elak benda tu? Kita simpan duit tu, teruskanlah. Teruskanlah simpan duit. Tak ada masalah. Tapi, pada masa yang sama, kita kena cuba balancekan benda tu. Cara dia ialah dengan kita simpan, kita simpan aset. Aset, aset tu adalah bentuk fi, simpanan fizikal. Contohnya, emas. Bila kita simpan emas, emas tu sebenarnya adalah uh, salah satu bentuk duit. Sebab, emas tu kita boleh cairkan eh. Dan emas tu dia akan balancekan balik lah purchasing power duit yang hilang tadi. Sebab tu lah duit pun kita simpan, emas pun kita simpan lah. Dua-dua kena simpan. Sebab simpan emas tu kita nak balancekan balik. Uh, kalau tak duit tu dicuri tau. Uh, bila duit tu dicuri, so kasihan lah. Kasihan. Sebab kita penat menyimpan, lepas tu kena curi. So, itulah yang sebabnya saya menyeru Simpanlah emas Simpan sikit pun tak apalah Simpan ikut kemampuan Jangan langsung tak simpan uh, Jangan langsung tak simpan Kalau tak simpan langsung Dia macam duit tu dicuri, dicuri, dicuri Dicuri dia punya kuasa Kuasa beli Dan negara kita ni sebenarnya Dia lebih kurang macam US juga Macam US Sistem dia uh, Kita negara sistem demokrasi apa maksud demokrasi? iaitu pemimpin yang naik tu adalah pemimpin yang ramai pengikut eh ramai pengikut. Jadi ramai pengikut dan lagi satu dia popular. Jadi cara nak popular senang saja. Dia mesti beli. Ha dia mesti beli. Beli apa? Beli beli sokongan. Jadi cara beli tu macam mana? Dia tak semestinya dengan rasuah. Tapi dia beli tu dengan Secara tak langsung lah macam dia Dia buat projek apa semua Tapi semua tu dibuat menggunakan Duit uh, Duit ni, duit advance dulu lah uh, Dia pinjam dulu Tapi benda tu boleh Merosakkan ekonomi jika hutang tu Tidak dibayar, uh, macam sekarang hutang Malaysia dah banyak, bila hutang banyak kerajaan, kerajaan Mula gelisah lah nak bayar Nak bayar hutang Mulalah dia minta cukai lebih dia nak tarik subsidi. Jadi benda-benda macam ni menyebabkan harga semakin, harga barang jadi naik lah. Okay. Uh, itulah yang saya cuba nak fahamkan kepada masyarakat. Uh, saya tak ada nak, saya tak ada nak apa ni, berkempen mana-mana pihak. Tak ada. Saya cuma nak cakap kerajaan tu sendiri. Kerajaan tu sendiri, dia, bila dia mengurus pengurusan tu, tak diurus secara berhemah memang akan menyebabkan uh, Suffer lah suffer Kesusahan pada rakyat biasa Ya, itu yang saya ingin kongsikan Dengan anda So, anda boleh bagi komen Apa pendapat anda? Setuju atau tidak? Okay Bye-bye